Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wasabi ajmain wa ba'd. Alhamdulillah para jemaah sekalian kita telah dipanjangkan umur oleh Allah Azza wa Jalla iaitu kita akan menghadapi puasa pada hari Arafah bagi pada 9 hari bulan Zulhijjah untuk orang yang tidak mengerjakan haji. Bagi orang yang tidak mengerjakan haji, maka kita digalakkan supaya berpuasa pada hari tersebut. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Siyamu yaumi Arafah." Ahtasibu ala Allah ay yukaffir as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Puasa pada hari Arafah ini Aku mengharapkan Allah SWT beri keampunan setahun yang lepas dan setahun yang akan datang. Artinya, kita puasa satu hari pada hari Arafah, kita mendapat pahala yang begitu besar. Maka saya minta sangatlah kepada para jemaah sekalian. Berpuasalah pada hari Arafah, iaitulah pada hari 9 Zulhijjah. Kerana pahala yang begini besar, hadis ini hadis sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim dan juga puasa pada hari Ashura, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Siyamu yaumi Ashura ahtasibu 'ala Allah an yukaffira as-sanata allati Puasa pada hari Ashura... ...yaitulah sepuluh bulan Muharram. Aku mengharapkan Allah Ta'ala... ...ampunkan dosa setahun yang lepas. Hari Arafah dapat dua tahun. Hari Ashura dapat setahun. Cuma timbul lagi soalan... ...soalan yang kedua. Kita dah dengar ada kelebihan puasa hari Arafah. Bagi orang yang tidak mengerjakan haji. Bagi orang yang mengerjakan haji... ...bagi mereka... ...tidak sunat berpuasa di Arafah... ...kerana kita Nabi SAW alaihi wasallam orang yang paling afdal yang paling tinggi darjatnya tidak berpuasa pada hari tersebut tujuan dia apa tujuannya nak suruh kita di di Arafah itu kuat beribadat pada Allah azza wajalla kuat berzikirnya kuat beribadat jadi bagi kita yang duduk di di luar ni di Malaysia ini kita nak puasa ikut orang di Arafah ke ikut takwim Arab Saudi 9 hari bulan tu pada hari apa ke kita nak ikut takwim kita di sini jadi jawabnya bagi setiap negara ada dia punya matlak dia ada dia punya hisap di manakah tempat mereka tengok naiknya anak bulan jadi bagi kita di Malaysia kita kena berpuasa hari Arafah itu yaitulah 9 Zulhijjah mengikut takwim kita di sini mengikut takwim kita di Malaysia kerana berbeza waktu di antara kita dengan Arab Saudi dengan Mekah tu beza 5 jam. Boleh jadi uh, anak bulan sudah sudah matang di tempat mereka. Anak bulan sudah matang di tempat mereka tapi di tempat kita belum lagi, belum lahir lagi, belum beranak lagi. Maka kita mengatakan puasa itu kita kena ikut apa yang diisytiharkan di tempat kita. Hari Arafah di tempat kita bila? Maka itu tarikh waktu yang kita kena kena buat. Itu jawapan yang kedua. Jadi kelebihan puasa hari Arafah satu. Kemudian berpuasa mengikut di negeri kita. Jadi kalaulah kita rasa tak selesa, kita rasa eh, apa ni nak ikut Arafah ke kan, ikut di sini? Jawabnya buat dua hari tak apa. Mungkin hari Arafah khususnya pada tahun ini orang akan wukuf hari Arafah di Mekah pada hari Jumaat. Manakala kita ikut Arafah di sini pada hari Sabtu. Jadi kita puasa hari Jumaat, hari Sabtu. Dua hari tidak jadi masalah. Dua-duanya dikembarkan sekali. Untuk keluar daripada khilaf dalam masalah ini. Tapi kalau nak ambil satu hari, kita kena puasa bila? Puasa hanya pada hari, hari 9 Zulhijjah pada hari ini. Timbul soalan yang kedua tentang ada satu hadis yang disebarkan. Iaitulah Nabi kita larang berpuasa pada hari Sabtu. Nabi kita puas, larang berpuasa pada hari Sabtu. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Abu Daud dan Tirmizi mengatakan la tasumu yauma sabt illa fi maftur fadallahu alaikum. Jangan kamu puasa pada hari Sabtu kecuali puasa yang diperdukan ke atas kamu. Sehingga dimengatakan mengatakan fa illam yajid ahadukum. Kalau kamu tak dapat apa-apa, kita gigitlah buah inap ke ataupun ambil gating kayu pun kena gigit juga untuk kita tidak berpuasa pada hari tersebut jadi hadis ini diriwayatkan oleh beberapa imam-imam hadis cuma para ulama mengatakan hadis ini ittirab hadis ini ada illah iaitulah hadis ini tidak sahih mengikut penilaian ulama-ulama yang mutakaddimun ulama-ulama mutakaddimun mengatakan hadis ini tidak sahih tetapi Ulama mutaakhir seperti Syekh Al Albani dalam kitabnya Al Irwa mentashihkan hadis ini. Jadi para pengkaji ulama-ulama yang mengatakan hadis ini muttarib. Maknanya hadis ini tidak stabil. Ada yang mengatakan wal haqiqa annama taammala hadzal hadis siapa dia perhati hadis ini wajada anna fi ittiraban fisa sanadihi ittirab dari sudut sanadnya syuzuzan fi au nakar fi matni. Kesimpulannya hadis yang melarang puasa pada hari Sabtu ini dipertikaikan oleh ulama-ulama dulu dan ulama semasa cuma ada ulama yang mentasihkannya maka bagi kita apa yang kita nak buat hadis ini mengatakan larangan puasa pada hari Sabtu ini iaitulah kalau kita nak puasa kerana hari Sabtu kalau kita nak puasa kerana ianya hari Sabtu maka biarlah kita tak puasa berdasarkan kepada khilaf ulama dalam mentasihkan hadis ini tetapi Kalaulah hari Sabtu ini terkena kepada hari seperti hari Ashura. Ataupun terkena seperti hari tahun kita ini terkena pada hari Arafah. Apakah kita nak larang orang jangan puasa? Kita mengatakan tidak. Kerana yang pertama sekali hadis itu dipertikaikan. Yang kedua, kita puasa bukan kerana dia hari Sabtu. Tetapi kita puasa kerana dia hari Arafah. Kita puasa kerana dia hari Ashura. Kita puasa kerana hari-hari yang -hari lain yang kebetulannya pada hari Ayyamul Bid, hari Putih, maka di situ para ulama' mengatakan tidak menjadi halangan dan tidak makruh, tidak men tidak menjadi sekatan untuk kita berpuasa. Jadi kesimpulan dalam tajuk ini saya mengatakan bahawa uh, teruskanlah berpuasa pada hari Sabtu, uh, yang kebetulan pada hari Arafah ataupun pada hari Ashura, kerana larangan tersebut dipertikaikan oleh ulama' dan juga Ulama yang menerima hadis ini juga mengatakan kalaulah kita berpuasa atas dasar dia tu hari Sabtu. Wallahu taala alam, jadi para jemaah tak payah lagi duk fikir panjang dalam masalah ini, teruskanlah berpuasa pada hari tersebut kerana sebab-sebab yang telah saya sebutkan di awal tadi. Wa sallallahu wabarakatuh. wa barak ala Muhammad wa ala alihi wa ajmain.